왕만덕이 거의 독도 로스니 마사무나 마양기 캠탈레리바 이마이벤싱 마로이나 누피싱기 안덕이 아강모사기 아와라파 남자부카라 비자기 하이두나 냉비력리바 거의 메담 로스니 마양부 고동티바 낭라바시다 마팅 비비기니 하두나 메달로 마카타나 비비가 호비가야 하네 마이범만포 가람자니 나시기 양프라도 님이 이기인기님이 빨다 다음에 이슈아기 님이 이슈아기 코란자니 님이 나시기 님이 생양가 파도 님이 파도나 앵가 남자가 타라이기 뭐 만나이기 베르니 세이브 시스터 엄마니 앵기 프렌스 나 사포토 비가나 나시기 마찬 나시가 레디바 난조나라 나바 아와르나 타라바 이치리생 이마에베 이보이바 아랑크리마 이마톰바 남자바카라 그놈카라 땀제리에다 락차바니 마양토나 만나 사랑하비바 수키마티 하나로이 품어있는데기 데이난 라암바데기 그이 respected secretary 나 포디르바 이보 데반세나 느피싱이 아와르바 라이 하비락바데기 마도 Masih aku nak kumjaraga masih nasib ini anak sendiri sendiri kerawa lihat juga. Makmur tu banyak betul dengan nasib kanser yang pelak saya betul dengan nasib. Aha memetik data. Isuan buat pelak kan dengan nasib. Hari pun ingat semua korang beli orang ini. Dan insan saya isuan ini termasuk tahu. Ayuh tadi banyak betul dengan nasib. Dengan tempoh tak cakap dengan yang beda makmur ni banyak banyak tu dah mohonlah santi. Perkara bahagian situ na mission di na bahagian ni isuai naik mayam aku rumah na abadi ko. Adeta mayam sese blessing bor sese isuai lagi tu mayi tu mayam dah mayam dah pukul naga blessing pizaran dia. Amadi aini sari sak takcer ni hari kedai aini sese aini ni doktor Vikram Roshni Devi aini science graduate teacher ni government school dia jauh amani. Amadi madu degi so sideline dah nak tahu zaman tu macam tu tribute sing betul ni, ay isolgi pause, isolgi energy, isolat cantik dana, ay noda gifted hai kare, isolat ay noda baby ba, sakti, sih, mayam da, mayam bo service tau ba, selfless service tau benda, ay mayam ada sakam biar ba, sih international level tu spiritual healer, energy healer mana ni, ada nasi yang saya nak cari di so ay ni contribute ibu kami ada dari friends and hinto juga lansia nasi support tu beli, apa dia nasi makan dia ada so mayami bless mayami so awal ada apa sih jadi blessing pilih ramah hai dengan support tu lele lagi langsung beli, ahan bermak tu dah mayam pun bermak amukan berkat pilih dengan nasi ni dengan banyak orang bermak nasi dah isu mahaprabhu jadinya apa, apa dia Isuai hamba saya matanya, saya pun nama dharma kiwala, tapi pun nama antar bakti kupaya tau minasi juga awan ada kopi yang hat nanti kuna minasi, tapi matum dah ay pot sengsi yang tercari ke, ko, saya pun support tau bila saja pina bi, mana tu? Pungimba Isada mengenai kebaya mbak kuli makwa. Isada kopi o dasar kuli mbak kopi robo. Nasi dewi di santri pina dana. Okey, amat kahana bangga hamil pina dina. Amam mbak kuli makto nasi di. Isona nung yang santri pina mbak kopi robo yang hamil nanti terbi ko. Nasi di kut apa nasi dah kuli mbak isoh kuli mbak pesen kuli jadi. Jaga tuh yang nasi dah lagi isoh kuli mbak kuli jadi. Nasi ni baru ada nasi ni, kalau nasi dia korang ni bawa isu jadi bawa tak mahu pergi susu yang jadi, apa sahaja yang bawa anak tahu ni kuli masa nasi dia mahu susu kopi mana dengan yang kata kopi ni beli mana dia itu mahu beli korang jadi, sesam-sam tu mahu terasa awal itu tu mahu tu kau tak rasa senyata tu mahu tu mana, di mana tu tu mahu tu sahaja hingga nanti yang harus suka nanti tu mahu tu nama awal tu tu mahu tu rasa. शिष्यम शंतम हाते रखाया ना तुम तम हाते ओम शंतम हिम तुम तम हाते वसो किमरे तुम तम हाते काने तुम तम हाते कौने तुम सिसन तहां सिमरे तुम तम हाते काशंता काशंता मात्र हुस्सो हस्से हैं सिहें सिहें शहं तुम तम हाते वसा
ما
تمبي سلام ولكن أو
Hey!
Thank you.